Dua inisiatif baru dilancarkan Talentcorp bagi membantu menghadapi revolusi industri 4.0 berhubung kehendak pekerjaan masa hadapan. Inisiatifnya mendirikan laporan rangka kerja masa hadapan dan memupuk pembangunan bakat di semua peringkat. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Sri Abdul Rahman Dahlan berkata kedua-dua inisiatif itu dapat membantu kerajaan menghadapi cabaran masa depan dalam menjadikan tenaga kerja. Berdasarkan kajian Institut Penyelidikan Khazanah, 54% daripada pekerjaan di Malaysia berhadapan risiko tinggi untuk diganti dengan anjakan teknologi dalam dua dekad akan datang. Justru beliau berharap inisiatif komprehensif itu akan menarik dan mengekalkan tenaga kerja akan datang untuk negara.